Terima kasih Tuan Ketua. Soalan saya ialah soalan yang ke-6. Silakan. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Untuk maklumat ahli yang berhormat, Dual Language Program DLP bukan dasar baru, tetapi merupakan satu program pengukuhan bahasa Inggeris berasaskan pilihan sekolah di bawah dasar memartabatkan bahasa Malaysia dan memperkukuh bahasa Inggeris, MBM-MBI. Objektif DLP adalah untuk meningkatkan penguasaan kemahiran bahasa Inggeris dalam kalangan murid melalui peningkatan masa pendedahan kepada bahasa Inggeris dalam pembelajaran dan pengajaran mata pelajaran sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik, STEM dalam bahasa Inggeris. Kementerian amat prihatin untuk merapatkan jurang pencapaian antara bandar dan luar bandar dan telah melaksanakan pelbagai inisiatif untuk meningkatkan pencapaian luar bandar. Antaranya pelaksanaan program transformasi daerah di mana pejabat pendidikan daerah diupayakan untuk memberi sokongan intervensi terbeza kepada sekolah. Sejak pelaksanaan inisiatif ini, jurang pencapaian bandar dan luar bandar telah merapat sebanyak 32% pada peringkat rendah dan 18% pada peringkat menengah berbanding tahun 2012. Kementerian sedar bahawa ibu bapa dan murid mempunyai keperluan yang berbeza. Maka program DLP dilaksanakan secara pilihan dan bersyarat untuk memastikan semua murid menerima pendidikan berkualiti berdasarkan kemahuan mereka. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Tuan Yang Dipertua, dari penjelasan Yang Berhormat Menteri tadi, kita dapat merasakan bahawa kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa yang diakukan dalam perkara 152 Perlembagaan Negara sebagai bahasa rasmi negara, bahasa kebangsaan, bahasa ilmiah, bahasa kepenggunaan dalam semua tulisan-tulisan rasmi pemerintah dijamin. Tetapi yang mengkhawatirkan saya ialah sejak mutakhir ini penurunan martabat bahasa Melayu dalam banyak sektor, termasuk antaranya ialah fungsi dalam bahasa dan pustaka yang semakin hari semakin merosot. Jadi dengan dasar DLP ini, walaupun ada pilihan, saya bimbang takut berlaku satu fenomena caca murbah. Mohon izin saya gunakan bahasa yang kurang standard. Caca murbah di kalangan rakyat, terutamanya boleh memberikan confusion, dengan izin, keraguan kepada guru-guru dan pelajar-pelajar dan juga masyarakat. Jadi apakah jaminan yang boleh diberikan oleh menteri terhadap terhadap masa depan bahasa Melayu yang telah pun dikanunkan sebagai bahasa rasmi negara dalam perkara 152. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih atas soalan tambahan. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk membuat penjelasan sekali lagi bahawa DLP itu bukanlah dasar seperti mana PPSMI sebelum ini, tetapi hanyalah satu program di bawah dasar MBM-MBI. Yang keduanya, pelaksanaan penggunaan bahasa Inggeris dalam pengajaran dan pembelajaran STEM, subjek-subjek STEM ini tidak menggugat status bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan. Dan dari segala penulisan rasmi di negara kita masih lagi menggunakan bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan, dan subjek bahasa Malaysia itu perlu mendapat kredit di SPM supaya seseorang pelajar itu dapat melanjutkan pembelajaran dan itu tidak tergugat langsung. Sekian, terima kasih. Terima kasih Puan Keril. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Saya sebenarnya ingin meminta kerajaan memberi jaminan bahawasanya pelaksanaan DLP ini tidak akan mengulang sejarah PPSMI, di mana mengikut kajian yang dibuat oleh Prof. Emeritus Datuk Ishak Harun, Fellow Penyelidik Kanan Fakulti Pendidikan Universiti Malaya, beliau menyebut
Kesan yang parah adalah merosotnya bilangan dan peratus pelajar yang memilih aliran sains tingkatan 4 menjadi hanya antara 26 hingga 28% pada tahun 2012 hingga 2013 berbanding dengan lebih 40% sebelum PPSMI. Jadi, kalau sekiranya dahulu dengan pelaksanaan PPSMI, merosot penglibatan pelajar dalam aliran sains sedemikian rupa di seluruh sekolah, kali ini 300 buah sekolah terlibat dengan DLP. Apa jaminan kerajaan penglibatan pelajar di dalam aliran sains tidak merosot? Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Tuannya. Yang dipertua, sekali lagi ingin saya jelaskan, PPSMI adalah sesuatu dasar yang berbeza dengan DLP. PPSMI adalah dasar di mana semua sekolah dikehendakkan untuk melakukan pengajaran dan pembelajaran dalam bahasa Inggeris. Adalah dengan izin wajib, compulsory. Tetapi DLP ini adalah satu program pilihan oleh sekolah. Sekolah yang ingin melakukan pembelajaran dalam bahasa Inggeris itu perlu terlebih dahulu memenuhi 4 syarat. Pertama, sumber yang mencukupi. Kedua, kesediaan pengetua atau guru besar dan guru untuk melaksanakan DLP. Ketiga, permintaan dan sokongan ibu bapa. Mana-mana anak yang perlu ataupun yang meminta untuk mengikuti DLP itu perlu ada tulisan, ya, surat secara rasmi meminta anaknya mengikuti DLP. Yang nombor 4 adalah pencapaian sekolah dalam mata pelajaran Bahasa Melayu. Sekolah yang tidak mencapai pencapaian yang lebih daripada pencapaian purata kebangsaan Bahasa Melayu itu tidak dibenarkan untuk melaksanakan DLP. Jadi kita boleh memberi jaminan bahawa tidak akan berlaku apa yang telah berlaku di bawah PPSMI, iaitu berlakunya kurang murid untuk mengambil subjek sains sebab ini adalah pilihan sekolah, ini adalah pilihan anak-anak dengan sokongan persetujuan ibu bapa. Sangat-sangat berbeza dengan PPSMI yang dilaksanakan dahulu. Sekian, terima kasih.